Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Ahmad Abdul Hadi bin Muhammad As-Sarihi, berumur 23 tahun, berasal daripada Johor Bahru, Johor. Saya merupakan graduan Ijazah Sarjana Muda Bahasa dan Kesusasteraan Arab di Kuliah Ilmu Berteraskan Wahyu dan Sains Kemanusiaan Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Selepas menamatkan pengajian di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, saya sedang mencari peluang pekerjaan di mana-mana institusi korporat dan profesional yang memerlukan pekerja seperti saya. Saya mempunyai kemahiran menggunakan aplikasi Microsoft seperti berikut. Selain daripada itu, saya menggunakan aplikasi Filmora sebagai platform suntingan video dan menggunakan aplikasi Prezi untuk menyediakan bahan-bahan pembentangan. Disebabkan minat yang sangat mendalam terhadap seni bahasa, saya telah menguasai 3 bahasa utama iaitu bahasa Melayu, bahasa Inggeris dan juga bahasa Arab. Pada waktu yang sama, saya kiat menghadirkan diri ke kelas asas bahasa Perancis. Bonjour, je m'appelle Hadi. J'aimerais manger des croissants au petit déjeuner. Dan juga saya berpengalaman bertutur bahasa asas Swahili, iaitu bahasa yang digunakan oleh penduduk di Tanzania. Habari aku, zuri sana. Saya juga berpengalaman bekerja separuh masa di sebuah syarikat yang bernama Ukhuwah Tijarah Enterprise selama 4 tahun. Pada tahun pertama saya bekerja di syarikat Ukhuwah Tijarah, saya ditugaskan sebagai seorang kerani. Kemudian pada tahun kedua saya bekerja di sana, saya telah dinaikkan pangkat sebagai seorang pegawai operasi yang ditugaskan untuk memastikan setiap program dan projek syarikat berjalan dengan lancar. Sepanjang saya bekerja di syarikat Ukhuwah Tijarah, saya telah diberikan kepercayaan untuk menguruskan beberapa projek dan program syarikat. Antaranya adalah program U-Korban. U-Korban merupakan sebuah program korban perdana yang dijalankan di negara berikut: Bangladesh, di Kamp Pelarian Rohingya, di Tanzania dan juga di Malawi. Pada waktu yang sama, saya juga berpengalaman menjadi penyampai radio slot bahasa Arab di Radio Campus UIAM Gombak. Saya juga merupakan seorang yang komited, mempunyai daya pemikiran yang kreatif dan kritikal, cepat belajar dan berupaya bekerja dalam pasukan di samping mempunyai nilai kepimpinan yang tinggi. Jadi, adakah saya mempunyai ciri-ciri pekerja yang anda inginkan?